Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Anda kenal perempuan ini kan? Dia Kak Ros ataupun bekas First Lady of Malaysia, FLOM, Rosmah Mansor, yang terkenal dengan gaya hidup mewahnya. Gelaran FLOM adalah gelarannya sendiri, bukan ciptaan orang ramai ataupun ciptaan saya. Gelaran First Lady negara ini, FLOM, sepatutnya Permaisuri Agung. Tapi ada beberapa wanita di Malaysia lagi tinggi mereka panjat tangga sosial, lagi besar kepala mereka. Kak Ros, isteri pada banduan Najib Abdul Razak, yang minggu lepas pindah kediamannya dari kawasan di Langgak Duta ke kawasan yang lebih eksklusif di Kajang. Perbicaraan rasuah Kak Ros bermula pada Februari 2020 dan berakhir pada 23 Februari tahun ini. Selepas 42 hari, saya ingat, prosiding. Perbicaraannya telah menemui beberapa kelewatan dan penangguhan disebabkan Kak Ros sakit. Melawat anak perempuannya beranak di Singapura dan juga saksinya yang tak hadir kerana kuarantin coronavirus. Pada 1 September, beberapa hari yang lepas, Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan jatuh hukuman bersalah terhadap Kak Ros ke atas ketiga-tiga pertuduhan rasuah kes projek tenaga solar di Sekolah Luar Bandar di Sarawak. Projek ini bernilai 1.25 bilion ringgit. Kak Ros didapati bersalah atas satu pertuduhan meminta 187.5 juta ringgit dan dua pertuduhan menerima rasuah berjumlah 6.5 juta ringgit daripada bekas pengarah urusan Jepak Holdings Saidi Abang Samsudin menerusi bekas pegawai khasnya Rizal Mansor. Dalam video ini, saya akan merumuskan perkara utama dari hukuman bertulis Hakim Zaini. Semua berdasarkan fakta dan keterangan saksi. Hukuman bertulis Hakim ni hanya 116 muka surat, tetapi ia membuka mata kita. Dan juga dalam video yang akan datang, saya akan tulis tentang akibat penafian Kak Ros, permintaan peguam bela Kak Ros dan juga pelajaran atau pengajaran penting untuk rakyat Malaysia. Ini dia hukuman Hakim Zaini yang pada saya sangat mendedahkan. Yang pertama sekali, Kak Ros bukan macam isteri pemimpin yang lain, seumpamanya Siti Hasmah ataupun Ibu Iriana, the First Lady of Indonesia. Kak Ros suka campur tangan dalam urusan kerajaan. Walaupun ia hanya isteri pada Perdana Menteri, perangainya mengalahkan sesetengah ahli politik. Dia kontrol suaminya dan beberapa rakaman audio dari MACC atau SPRM tunjukkan juga pendapat beberapa penjawat awam yang ia kuat buli dan suka campur tangan memerintah Najib macam mana Najib patut buat kerjanya. Dalam satu audio klip yang netizen namakan "Can I Advise You Something?", Kak Ros telah tengking Najib dan berkata yang sebagai Perdana Menteri dia terlalu lembik dan lemah. Okay. Datuk dah? Sekejap ni. Ya? Hi. Hai. Macam tu. Yeah. Can I advise you? Can I advise you something? Yeah, hang on. Okay, anything? No. You please don't listen to me. You know why? They tell you to slow down on Abu Qasim. And Abu Qasim is making statement, all based on Vienna Convention, ambil gambar dengan Pak Lahab.
We are making him looking like a hero, and you are the villain, see? Yang kedua, walaupun Najib Perdana Menteri, tapi kuasa di belakang takhta ialah Kak Ros. Pegawai khas Kak Ros ialah Rizal Mansor dan dia telah diperintah melobi atas namanya, atas nama Kak Ros. Dan berkali-kali dia telah mengganggu Menteri Pendidikan Mak Zee Khalid dan juga pegawai-pegawai di Kementerian Pendidikan untuk beri kontrak solar energy ini ke Jepak Holdings. Anda cuba fikir ya, siapa Rizal Mansor ni? Anda ingat menteri ataupun pegawai kementerian nak layan atau dengar cakap Rizal untuk beri kontrak ini pada syarikat Jepak? Yang penting ialah ini. Rizal bawa pesan dari Kak Ros. Tetapi bila menteri enggan dengar cakapnya kerana ia kata ia mesti ikut SOP kementerian meluluskan projek, Kak Ros telah bully Najib dan lepas itu Najib telah perintah menteri supaya ikut cakapnya, iaitu luluskan projek pada syarikat Jepak Holdings. Jadi, yang selama ini, iaitu selama pentadbiran bila Najib telah jadi Perdana Menteri, Kak Ros ialah de facto Perdana Menteri. Yang ketiga, Kak Ros tak mahu kotorkan tangannya. Kak Ros bijak. Dia tak mahu terlibat jika ada syakwa sangka tentang projek ni. Jadi, dia guna orang lain untuk meminta rasuah. Dia tak mahu terlibat. Dia tak mahu kena tangkap. Dia mahu orang lain ingat yang dia tak bersalah dan tak tamak. Rizal Mansor, pegawai khas Kak Ros, yang diarah jadi orang tengah antara menteri dan Kak Ros dan juga kontraktor untuk memberi duit rasuah. Pembantu rumahnya iaitu butlernya diarah pindah duit dari ruang tamu ke biliknya. Kalau mereka telah kena tangkap, duit dalam tangan atau beg mereka, tetapi bukan dalam pegangan Kak Ros. Yang keempat, bukan Najib tak tahu. Mungkin ada antara anda yang ingat Kak Ros yang jahat dan banduan Najib ni tak bersalah dan tak sedar perangai isterinya. Jangan khawatir. Najib sedar Kak Ros terlibat dan suka campur tangan. Rakaman audio itu salah satu bukti yang Najib sedar tindakan Kak Ros. Bukan saja Najib, tetapi keliling mereka dalam kementerian, ramai orang tahu perangai Kak Ros kontrol Najib. Kalau anda betul-betul nak tahu, bukan saja orang tempatan yang tahu akan perangai Kak Ros, tanyalah pendapat pegawai-pegawai kedutaan Malaysia di luar negara. Dan yang kelima, Najib lebih takut Kak Ros dari takut pada undang-undang dan SOP kementerian. Dalam kes ini, Menteri Mak Zee menyatakan bahawa projek itu memerlukan kemahiran khusus, special skills, yang dia meragui syarikat Jepak Holdings. Dia enggan menyimpang dari tindakan yang diambil oleh kementeriannya. Dia cuba meyakinkan Najib untuk menggunakan tender terbuka untuk projek itu dan bukan melalui rundingan langsung dengan Jepak Holdings. Beliau menasihatkan Najib untuk menangguhkan pengeluaran surat anugerah kepada Jepak Holdings kerana terdapat beberapa keperluan yang perlu dipenuhi oleh syarikat dan juga Kementerian Pendidikan. Walau bagaimanapun, Najib berkeras dan beritahu menteri untuk menjalankan arahannya dan mengeluarkan surat anugerah dengan segera. Menteri juga terpaksa keluarkan klausa yang 11 dari kontrak, clause number 11 from the contract. Klausa ini telah menyatakan bahawa kerajaan mempunyai hak untuk menamatkan kontrak pada bila-bila masa saja. Dalam pimpinan Najib, Kak Ros yang ada kontrol dan yang buat keputusan.
Kalau anda ada masa, sila baca hukuman bertulis yang lengkap dari Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan tentang kes Kak Ros ni. Linknya saya beri di bawah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.